Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana Innaka antala alimul hakim Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-alihi al Amma ba' Assalamualaikum Saya ucapkan kepada para penonton yang berada di rumah Anda kini sedang menyaksikan kami dalam rancangan Adik, adik Tanya Ustaz. Ustaz Alhamdulillah Tengok adik-adik semangat tak? Ah, oh, Senyum sikit saya nak tengok Adam, Amirul, semua ilhamah, semua ada. Jadi saya nak tengok macam mana adik-adik kita ni nak test ya, nak test ni. Cuba. Adik-adik kita ni semuanya Hebat Entah hebat pun. Sekali lagi, adik-adik kita hari ni semuanya hebat. Alhamdulillah. Jadi harap-harap adik semua hebat, perantau-perantau di rumah pun semua jadi hebat. Baik, adik-adik mari tengok kat sini. Ha, hari ni seperti biasa dalam adik tanya ustaz, kita buka satu tajuk, kita sembangkan tentang satu topik, tak tak berat topik-topik yang mudah tetapi dengan harapan bila kita dah fahami topik yang kita pelajari hari ini bila kita dah dapat menyelami dengan lebih dalam lagi apa yang cuba kita kongsikan hari ini dapat sama-sama kita amalkan di masa akan dah ta oh. insya-Allah. Hari ini usah nak bercakap tentang satu benda yang kita tak lari daripadanya. Yaitu pentingnya niat. Ha, pentingnya apa? Niat. niat. Cuba pegang pegang dadanya. Pegang dia. Ah. Oh pentingnya niat. Pentingnya niat. Ha, sudah tak bawah. Oh, oh seronok pula. Ha, pentingnya berniat. Baik. Sebelum ni ustaz pernah katakan sabit daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Saya ulang sikit ayatnya dan hadis ni memang popular semua orang tahu. Dan saya pernah katakan sebelum ni innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Setiap amalan itu Allah berpandukan kepada niat dan Allah akan memberi ganjaran ke atas apa yang dia niatkan. Baik, kenapa penting niat dan apa kaitannya dengan hadis ni? Ini saya nak bagi tahu. Bila kita niat buat satu-satu benda atau satu-satu perkara, Allah akan memberi ganjaran atas apa yang dia, dia niatkan. Kena faham tu? Atas apa yang dia niatkan. Contoh, adik solat sebab nak pahala contohnya. Allah akan bagi pahala. Ah, ha, Tapi ada orang disilap niat. Contoh, aku bagi sedekah ni sebab aku nak dapat pulangan duit balik. Dan kemungkinan Allah akan bagi. Tapi dia tak dapat satu benda. Apa dia? Paha? Pahala. Sebab dia niat nak dapat pulangan wang balik. ah ha, itu yang kena jaga-jaga tu. Ha, sebab bila kita niatkan kita nak benda tu, Allah akan tunai. -tunai. Sebab Allah ni maha pemurah. Ha. Dan kita waktu itu, kita tak tahu di dalam keadaan macam mana. Aku nak yang mana, aku nak yang mana, aku nak ini ke, aku nak itu ke. Jadi yang boleh Ustaz beritahu dekat sini adalah bila kita buat satu-satu benda yang baik, amal kebajikan, amalan yang baik, terapkan dalam hati kita, aku buat ni sebab aku nak Allah. Aku nakkan pahala dan ini tanggungjawab aku kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah. Ramai orang kadang-kadang setengah tu bukan Ustaz kata salah, Ustaz tak menyangkal. Kita semua nak pahala, betul tak? Betul. Adik nak pahala. Adik Miza nak pahala tak? Nak tak? Nak. Ah, bagus semangat. Nak ke tidak? Nak. Nak. Ilham nak pahala tak? Nak. Kita tak nafikan. Manusia bila dia buat satu dia nakkan ganjaran. Dan kita nakkan pahala daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi, tapi, tapi. Kena setkan niat tu betul-betul. Contoh. Adik solat nakkan pahala betul? betul sebab kita memang nak pahala kita nak ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala tapi ingat satu yang paling penting sekali kenapa kita tunaikan solat sebab itu tanggungjawab kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu ya ha. sebab urusan pahala dan dosa bukan urusan manusia urusan siapa Allah Allah Subhanahu Wa Taala Alah. Alah, contoh Kalau kita buat satu-satu perkara kebaikan Allah kata Aku tak bagi pahala untuk dia hari ini Allah ada kuasa tak untuk buat macam tu? Ada. ada Tapi kita kena ingat Kalau Allah buat macam tu Nampak sangatlah Allah ni kejam Padahal salah satu daripada nama Allah Apa? Al-Adl Apa maksud Al-Adl tu? Maha, adil. Maha adil. adil Seandainya seorang hamba Ada bersungguh-sungguh nak buat pahala Untuk dapatkan keberkatan Daripada Allah Subhanahu Ta'ala, Takkan Allah tak bagi betul? Betul Mesti Allah bagi Ha, jadi bila Allah bagi baru kita bersyukur tapi kena set niat tu betul-betul kadang-kadang. Ha. Jangan semata-mata sebab aku nak dapat pahala. Kalau macam tu benda yang tak dapat pahala kita tak buatlah. Ada benda yang harus, ada benda yang wajib, ada yang sunnatullah. Mana benda tu tak payah nak difikirkan dapat pahala ke tidak. Kita pun dah tahu. Contoh, kita tolong orang, mak cik ni tengah duduk seorang. Oi, mak cik ni nak lintas jalan. aku nak pergi tolonglah. Takkan kita benda tu yang kita dah fahami. Adik kalau tolong orang, orang tu jadi apa? Suka ke benci? Suka. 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 Maka niat kita nak bantu. Niat ni tak semestinya aku niat, aku nak buat. Aku niat, aku nak buat. Kadang-kadang benda tu datang zup. Oh, tu bunyi-bunyi macam -bunyi, bunyi mana tadi. Zup. Oh, dia datang sekali dah zup datang. Ah, aku nak buat. Ah, dan ketika itu apa yang kita boleh buat? Kita terapkan kita punya pemikiran ni, aku buat ni lillahi taala, bukan sebab ganja, ganjaran. Ganjaran. Kalau semua buat nak ganjaran, apa pula? Allah dah janjikan ganjaran. Cuma beza dia, duit kita nampak. Pahala kita nampak tak? Tak. tak. Nescaya jika Allah tunjukkan pahala di atas muka bumi ni satu pahala, apa ganjaran dia? Tak ada orang nak buat dosa. Semua orang nak buat paha, pahala. Yeah. Dan nescaya jika Allah tunjukkan satu dosa di atas muka bumi, semua orang tak berani nak buat dosa. Semuanya nak buat pahala. Loh. Pahala. Jadi kita sama-sama niatkan. Ha ni sebut niat tadi ni. Niat mula pada hari ni aku buat apa-apa lillahi taala. Jadi bila kita buat sesuatu lillahi taala, ia akan menghalang kita daripada apa? Menghalang kita daripada melakukan kejahatan. Tan. Ada orang waktu tengah mencuri dia nak mencuri dia kata lillahi taala aku curi. Ada? Jangan Jarang sangat orang oh, macam tu. Ada orang penzina. Bila dia nak berzina, dia ingat Allah. Dia beriman. Ada? Tak ada. Tak, tak ada. Jadi bila kita buat satu, kita setkan kepala kita. Lillahi ta'ala. InsyaAllah kita akan berada di atas jalan yang betul. Yang tidak terkeluar daripada hukum-hukum agama Islam. Alhamdulillah. Boleh faham ke tidak? Boleh. Kalau tak faham, penting ke tak niat? Penting. penting alhamdulillah jadi kita nak berehat sekejap kita akan kembali selepas ini hanya dalam rancangan adik, adik tanya ustaz. ustaz kita kembali selepas ini. Syukuran Jazilan diucapkan kepada para penonton di rumah masih tidak berganjak untuk terus menyaksikan kami dalam rancangan Adik, adik Tanya Ustaz. Ustaz. Alhamdulillah. Tuhan bagi kita kekuatan lagi untuk terus duduk dan berkongsi dengan para penonton di rumah. Moga-moga perkongsian kita hari ini dapat bagi barakat bukan saja kepada kita, juga kepada mereka yang sedang menonton. Insya Allah. Allah. Okey, tadi kita bersama pasal niat. Ustaz nak bagi adik-adik begitu penting niat, penting niat, penting niat. Tapi Masalah sini dah boleh faham ke tidak yang tadi tu? Boleh. Ya, boleh. Jadi penting tak niat? Penting. Penting. Okey, kalau dah faham, usah nak buka soalan. Mungkin okay, adik-adik kita ada persoalan yang nak tanya mana satu ni. Saya. Ya ya Ustaz. ke? Ah, Amirul. Ustaz, kalau kita niat jahat tu macam mana? Oh, betul juga. Oi. Tadi Ustaz kata semua niat kena buat. Kalau buat dapat apa yang diminta. Oi, baru niat baru. <laughs> kalau aku niat buat jahat macam mana? Baik. So, Ustaz buka satu mafhum hadis daripada Rasulullah SAW. sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mafhum ya. Bila engkau dia nak berniat nak buat satu niat jahat masih tidak tertulis dosa baginya melainkan dia dah buat. Melainkan dia dah buat. buat. Tetapi jika dia berniat nak buat baik, baru niat baru dah dapat satu ganjaran. Kalau dia kerjakan dia diberi sepuluh hingga ke 700 lipat kali ganda ganjaran. Ha. Nampak tak? Tengok eh sekali lagi usap begitu. Kalau niat buat jahat belum dikira lagi. Selagi dia tak buat. Kalau dia dah buat baru dikira satu do, dosa. Tapi niat baik ni baru niat baru dah dapat satu pahala. Satu paha? Ha, nampak ni. Ah, ni ikut gerak nampak pahala. Tetapi jika dia kerjakan selepas dia berniat, Allah bagi ganjaran Sepuluh kali gan, ya. malah ada pendapat mengatakan tujuh ratus kali ganda. bukan tujuh puluh, tujuh ratus kali gan. Ya. Ha. Tetapi, ha. tapi, tapi, tapi nak kena bagi tahu, amat disarankan supaya elakkan hendak melakukan niat jahat. Hat. Kenapa usah kata elakkan? Bagi tahu satu benda, eh. bila seorang manusia berniat nak buat jahat, akan ada penyokong akan ada pembantu. Dah tahu dah siapa kan? Tahu. Siapa? Syaitan. Syaitan. Sebab tu kita disarankan untuk elak daripada berniat jahat sama ada kepada manusia ataupun kepada binatang ataupun kepada seluruh alam. Ha, ni usat bagi tahu eh. Bukan kata manusia saja, binatang, seluruh alam. Balik sekolah dah tahu dah. Ini dekat kawasan ni selalu ada anjing-anjing duduk, duduk kat tepi ni. Dia dah get ready dah batu. Anjing tu tak kacau dia pun. Tiba-tiba ha. nak balik, oh anjing ni tak kacau. Tak apalah, aku tak payah baling lah. Tapi ketika itu dikhawatiri, ditakuti, ya, eh? dikhawatiri syaitan bisik. Ha. Di dada, fi Bukan bisik kat telinga, di, di dada, di hati manusia. Kau baling je, mana tu nanti dia kejar kau ke. Nampak? Waktu itu kadang-kadang dah dapat satu mikiran, eh ni entah-entah. Kalau aku jalan depan dia nanti, dia datang gigit aku. Padahal dia tu tak buat apa pun. Anjing tu jilat kaki, bukan kaki dia, kaki di, kaki anjing tu sendiri. Tak kacau pun, kan? Itu jadi masalah. Sebab tu disarankan untuk elak daripada berniat jahat, dikhuatiri benda itu terjadi. Ha, bila dah mula-mula nak buat, ada pula penyokong daripada belakang, ha, benda itu akan berlaku. Dikhuatiri ustaz cakap setiap tu benda tu berlaku tak? dikuatiri dan ditakuti. Boleh faham? Boleh. Alhamdulillah. Okey. Ada siapa lagi nak tanya soalan? Ah, ya ya. Ustaz, hmm. setiap niat tu nak kena ada lafaz ke, Ustaz? Oh, setiap niat tu nak kena ada lafaz ke? Jap eh. Bila solatlah kan. Okey. Lafaz niat. Usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Allahu akbar. Yang mana niat? Hmm. Yang mana yang niat? Dalam hati. Yang mana? Yang mati. Yang ustaz cakap tadi ke? Asolli fardozuri. Yang mana satu? Itulah. lafaz. Itulah Fas. Fas. niat dekat dalam. Adakah setiap niat memerlukan lafaz? Baik. Yang wajib itu niat. Kalau masuk dalam rukun wajib solat, yang wajib tu ni niat. Lafaz mengikut pendapat kata sunnah. Tetapi kena ingat, kena tahu bezakan sebelum ustaz bagi tahu yang tu. Ha? Niat ni penting. Ustaz nak tanya, adik-adik pergi makan pergi makan kan. Yang lepas ini lepas ni kita rehat kita makan nasi ayam, kan? Okay lah, aku sahaja aku makan sebab aku nak kenyang. Lillahi taala. Ada adik buat macam tu tak? Tak. Apa adik buat? Aku niat lagi makan ni. Kan? Kan sudah cukup. Ha. Ah. Dah selesai. Mak ayah dah buat. Niat bukan apa yang keluar daripada mulut tetapi apa yang berada dalam qalb. Apa tu? Dalam ha? Hati. Aku niat aku nak buat benda itu automatik jadi ni. Ya. Tetapi mengapa disarankan Imam Syafi'i dia menyarankan sebut lafaz niat supaya tak terlari daripada apa yang kita nak kerjakan sebelum itu. Lebih-lebih lagi dalam da. ibadah. Contoh adik nak puasa esok. Nawaitu sauma qadin an adai fardhi syahri ramadhana hadhihi sanatil lillah Adik niat dalam ha? dalam hati. Eh. Tu adik lafaz. Bila adik lafaz, dia bagi satu impact daripada otak turun ke hati untuk adik lagi kuatkan adik punya niat tu, aku puasa esok ni. Aku puasa esok ni. Benda itu jadi ni. Niat. Dikuatiri seperti mana yang Ustaz cakap tadi, Dikuatiri dan ditakuti kalau adik tak sebut lafaz, tak sebut lafaz niat itu, adik lupa nak sebut dalam hati. Macam makan, makan ni dah jadi satu perkara yang biasa. Makan ni benda yang berlaku tiap-tiap hari sebab tu adik tak perlu sebut lafaz. Tapi puasa, adik puasa tiap hari ke? Tak. Kau puasa bulan puasa, bulan Ramadan ya? Bulan Ramadan Kadang-kadang ha, puasa sunat, betul? Bulan Ramadan ya. Jadi benda itu tak berlaku setiap hari. Bila adik-adik atau penonton di rumah praktikalkan lafaz, dia bagi satu impak kepada hati. Bila hati fikir, aku sahaja aku puasa, adik cakap dengan mulut dulu. Sahaja aku berpuasa esok hari kerana Allah Ta'ala. Zub dia datang ke hati. Oh, aku puasa esok ni. Makan benda yang berlaku tiap hari. Mandi benda yang berlaku tiap hari. Jadi adik tak payah sebut. Dah tahu dah, aku bangun tidur, aku terus pergi mandi. Lepas mandi, aku makan. Lepas makan, aku pergi sekolah. Pergi sekolah, aku belajar. Jarang adik asal. Saja aku belajar kerana Allah Ta'ala. Ada? Tak ada. Tak ada. Kan? Betul ke tak? Betul. Betul ke tidak? Jadi, lafaz itu tak perlu. Tapi sangat disarankan supaya tak lari daripada ni. Ya. Ingat. Boleh faham? Boleh. Alhamdulillah. Jadi, kita nak berehat sekejap. Kita akan kembali selepas ini hanya dalam rancangan... Adik, adik Tanya Ustaz. Ustaz. Jangan ke mana-mana. Jazakumullah khairan jutaan Terima kasih diucapkan kepada para penonton yang berada di rumah dan juga syukur kehadrat Allah Subhanahuwataala bagi peluang untuk kita meneruskan rancangan kita iaitu adik, adik tanya ustaz. ustaz. Alhamdulillah tadi dah bagi penonton-penonton kat rumah rehat. Ada juga soalan ustaz dah jawab betul. betul. Ha, jadi boleh faham tak pada soalan? Lepas ni lafazkan yang penting. Lafazkan niat yang penting. Ni. Hmm niat. Tapi lafaz juga dia memban membantu. Jadi boleh eh. Boleh. Alhamdulillah. Jadi, Ustaz nak buka soalan yang seterusnya. Ha, siapa yang nak tanya soalan ni? Saya, Ustaz. Ha, Ilham. Ustaz, ada hmm. orang kata bila buat jahat tu tak ada niat pun macam mana tu, Ustaz? Ha, yang ni Ustaz suka soalan ni. Dia buat jahat dekat orang. Okey. Kata, saya tak niat pun nak buat. Di Ilham, benda tu pernah jadi ke? Pernah hmm. <laughs> mungkin ada kawan pernah buat Aku tak niat, pun Ilham. Setiap benda yang kita buat bermula dengan niat. Walaupun benda itu dalam keadaan kita tak sedar. Yang tak ada niat tu bukan apa yang dia buat. Dia tak sangka kesan dia jadi macam tu. Ah ha, itu baru betul. Contoh, contoh. Ustaz ambil usak gulung kertas, usak koyak kertas, usak gulung. Usak bali dekat Amira. Cuk kena pipi dia. Boom. Tiba-tiba kena pipi Amira mati. Amira mati. Allah kata kun fayakun. Amira kau kena baling kertas kau mati. Ah, tebuk jatuh. Oh, jatuh. Ustaz orang panggil, Amirah, Amirah, mati. Yang mana yang tak ada niat tu? Yang mati tadi. Yang mati tadi. Bukannya yang baling ker kertas. Yang baling kertas. Memang niat Ustaz baling kertas hari kat dia. Tapi bukan niat Ustaz untuk bagi dia mati. Niat Ustaz untuk main-main. Tapi bila jadi, kesan itu baru tak berniat. Sebab kesan selepas itu yang tentukan bukan kita. Yang tentukan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tak ada istilah. Aku buat macam ni, aku tak ada niat pun. Kawan dia, dia curi duit kawan dia. Aku tak ada niat pun nak curi. Aku buat macam ni sebab aku tak ada duit. Aku kena bantu keluarga. Dia punya niat nak bantu keluarga. Tapi dia nak curi tu, dia dah berniat ke belum? Dia berniat dah. Aku berniat curi. Tapi untuk bantu keluarga. Dia tak tahu kesan dia, kawan dia tu ni tak tahu. Macam Ustaz cakap tadi, tiba-tiba Ustaz pegang Amirul. Amirul ni, pum, Ustaz petuk macam ni. Pum, patah dengan Amirul. Oh, Ustaz patah. Niat Ustaz nak gurau, Ustaz tepuk macam ni. Kesan selepas itu, bukan pada Ustaz. Pada apa? Allah. Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setiap perkara, setiap perbuatan yang kita buat, semuanya bermula daripada niat. Tak ada istilah aku tak ada niat pun nak buat. Yang betulnya apa? Benar betul kadang, kadang dia tercakap macam tu. Yang dia berniat tu, dia tak tahu pun kesannya akan jadi macam tu lepas ni. Ah, ha, boleh faham tak? Boleh. Ah, ha, lepas ni jangan dalam kelas tiba bising. tiba bising sebab ustaz kata semua niat kita dan satu lagi, niat kita sendiri pun ditentukan oleh Al bah, Allah. Allah Subhanahu Allah yang masuk ke pemikiran tu dalam kepala kita waktu tu. Si Fulan, Safwan, sekarang kau berniat kau nak buat ini. Zoom. Jangan pakai alasan bila masuk dalam kelas. Ustazah tanya. Kerja sekolah dah siap belum? tak siap Ustazah. Kenapa tak siap? Ustazah, saya tak berniat pun tak bagi siap kerja sekolah Ustazah. Allah tentukan niat saya macam ni. Ha, yang tu Ustazah. Yang tu salah. Yang tu jangan bagi alasan macam tu. Yang tak berniat tak buat itu kita. Kesan selepas tu yang tak siap itu yang Allah tentukan dan itu daripada kesan niat ki. Ya, boleh faham? Boleh. Okay, Ustaz tak ada banyak masa ni nak buka satu lagi soalan yang terakhir. Saya. Ha, ah, Mira. Ustaz ada orang niat dia baik tapi orang salah faham macam mana tu? Oh, niat dah baik dah. Lepas tu orang salah faham. Kita tolong orang kata, ah tu nak tunjuk baik lah tu. Nak tolong orang, tolong Ustazah. Eh tu nak jadi anak emas lah tu. Saya buka satu ayat Al-Quran. Eh? A'udzubillah minah syaitan al-rajim. Kul in tukfu ma fi sudurikum au tubuduhu ya'lamuhullah. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-arb. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Dan jika kamu cuba menyembunyikan sesuatu dalam hati kamu, dan apa yang kamu nyatakan? Ya'lamhu Allah. Allah itu mengetahuinya. Ha. Wa ya'lamu. Dan Allah mengetahui. Ma fis samawati. Apa yang berada di langit? Wa ma fil arl. Apa yang berada di bumi? Bu, Wallahu ala kulli syai'in qadir. Dan Allah itu mengetahui tiap-tiap sesuatu yang berlah, berlaku. Oh. kadang Kadangkala niat kita baik nak tolong orang. Kadang-kadang niat kita baik bantu orang tua, bantu ibu bapa, bantu cikgu, bantu kawan. Kalau kita disalah faham artinya, apa kita buat? Wabashiris sabirin. Sampaikanlah berita gembira kepada mereka yang bersah, bersabar. Sabarlah, Mira. Sebab apa? Kalau kawan tak tahu, kawan kutuk. Buat baiklah tu. Kalau orang lain tengok, orang kutuk. Alah, itu bajak je. Ha, ah, bahasa orang sekarang bajet dia tu. Jangan risau. Ya'lamu Allah. Oh. Allah itu mengetahui. Sebab itu bila adik buat benda baik, jangan risau dan jangan sesekali tunjukkan pada orang. Kadang, -kadang orang ternampak tak apa. Yang orang nampak Allah, orang nampak kucing sembunyi. Lari. Uh, lari. Tak nak orang nampak. Orang ternampak tak ada masalah. Tapi satu sedang memerhatikan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lah. Kadang, kadang kita dia salah arti. Sama bukan adik saja. Daripada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Tu baginda nak sebarkan Islam selalu disalah arti. Sebelum dia kenalkan Islam, orang panggil dia apa? Al-Alim. Eh Al-Alim pula Al-Amin. Al-Siddiq. Tapi selepas dia kenalkan Islam, orang panggil dia apa? Penipu. Sebelum tu orang kata dia yang benar tapi selepas dia nak sampai tu orang benci dengan dia orang salah ertikan dia orang kata apa penipu jangan percaya cakap dia nampak tak bukan adik to bukan kita rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sendiri pun kena jadi kena setkan niat kita aku buat ni ikhlas lillahita'ah kalau aku tak dapatkan ganjaran daripada orang sekeliling pun aku tak dapat pujian tak dapat pingat siapa yang akan bagi kita nanti Allah, Allah Subhanahu wa taala. Ta Boleh kita tidak? Boleh. Boleh ya, Dek Mira faham jawapan tadi? Alhamdulillah. Jadi kita sudah berada di penghujung rancangan. Harap-harap penonton di rumah dapat input-input input yang menarik yang mana dapat kita jadikan amalan di masa akan datang kelak. Insya-Allah. Allah aku qulu kauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lis-sairi muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim insyaallah kita bertemu lagi dalam rancangan adik tanya ustaz assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh